Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah suara-suara dari studio ini ceria dan segar Alhamdulillah tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat Yang dirahmati Allah Kita akan sambung perbincangan semalam tentang mayat hidup Dan ini adalah bahagian kedua Dan pada bahagian ini insyaAllah saya akan bagi Banyak cara-cara penyelesaian dan amalan untuk membantu penagih kembali ke pakal jalan insyaallah tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat sebelum tu izinkan saya membaca ayat al-Quran daripada surah izaja bismillahirrahmanirrahim izaja anasrullahi walafada wa ra'aitannasa yaquluna fi lillahi afwaja fasabbih diham mereka innahu kana tawwaba Apabila pertolongan Allah turun, kemenangan akan muncul. Kamu akan lihat manusia berbondong-bondong memeluk agama Allah. Ucaplah tasbih. Sesungguhnya Allah itu Tuhan maha penerima taubat. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat, satu tip dan kebanyakan di mana pondok-pondok yang didatangi ramai mereka yang menagih dadah, yang ingin dipulihkan. Maka ini antara satu surah yang kita minta kita baca dan pelatihkan baca. Penagih dadah akan baca. Kalau ada penagih di dalam penagih dadah di luar sana kalau boleh banyakkan baca dok, surah ini. Iza ja'a nasrullahi apabila pertolongan Allah turun kemenangan akan muncul. Kamu akan lihat manusia berbondong-bondong memeluk agama Allah. Insya-Allah salah satu bondong dalam bondongan tu kita. Bila kita baca ayat ni insya-Allah berdasarkan kajian para ulama yang buat pemulihan orang senang terima kita. Kebanyakan penagih kembali ke pangkal jalan, eh, ke, kembali mengambil dadah kerana orang tak suka dia. Dia adalah sensitif. Hati dia serapuh tisu tandas. Terkena air koyaklah dia. Tuan-tuan dia tak boleh, dia sensitif. Lembut benar. Kan? kebanyakan mereka bila dia ambil dadah dia jadi garang. Dia jadi apa? Tu berbeza. Nah, apa berlaku tuan-tuan bila dia baca ni? Orang terima dia. Eh, dan Allah terima dia. Dan Allah tu minta kita ni banyak ucap tasbih, banyak berzikir, banyak bertaubat. Dengan taubat itu Allah ni beritahu aku ni penerima segala tau taubat. Bila taubat, Allah kata barang siapa yang beristighfar, kan? Beristighfar, Allah akan keluarkan dia daripada kesulitan. Allah akan tunjuk dia jalan-jalan kebaikan. Eh, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, ia kena budu wa ia kena stain. Hanya Kau Tuhan kami sembah dan kepada Dikau kami memohon pertolongan. Eh, di surah al mustaqim tunjukkan kami jalan yang lurus. Kenapa dalam surah al fatihah, ia kena budu wa ia kena stain. Kau Tuhan kami sembah dan minta tolong, minta tolong tunjuk jalan yang lurus. Kenapa, tuan-tuan? Jalan orang yang kau beri nikmat, bukan jalan orang yang kau murkai dan mereka yang sesat. Siapa yang Allah murkai? Mereka yang sombong dan tidak mahu bertaubat. Siapa yang sesat? Mereka yang mereka-reka. Mereka yang luar daripada agama. Kehidupan dia jauh dari agama. Dia sesatlah. Tuan-tuan, sesat. Ada orang sesat dalam mencari Allah. Dia ikut jalan lain, tak jumpa Allah. Allah tu apa dia? Kebahagiaan, kegembiraan, keagungan. Ada orang cari keagungan. Tapi cara dia salah. Ada orang cari kebahagiaan cara dia mengambil dadah. Ugilah dia. Ugilah. Allah tidak perlukan dadah. Kita hanya perlu sujud dan merayu pada dia Allah. Allah akan hadir dalam jiwanya. InsyaAllah. Tuan-tuan, rancangan tanyalah Ustaz. Maka rancangan ini dia perlukan soalan. Sekiranya ada kemuskilan, silakan. Siapa-siapa yang perlu ingin mendapat penjelasan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. saya Fatinah Jua binti Sulaiman dari Siapa Klab dia? Fatin Najwa binti Sulaiman. Fatin. Fatin dari, orang orang Malaysia. Ha. Uh, Okey. Dari kelab kelab sukan dan kebajikan Majlis Perbandaran Sepang. Uh, soalan saya bila kita tahu pasal penagih dadah ni dia simptom dia dia orang akan mencuri, merompak sampai sanggup membunuh semata-mata untuk mendapatkan dadah. Saya nak tahu apa apa yang best sangat tentang dadah tu sehingga mereka sanggup melakukan sedemikian rupa. Sekian terima kasih. Sama Fatin. Saya ingat Fatin bukan orang Malaysia. Tengok fasih berbahasa Melayu ingat kau orang Arab ke Afghanistan ke mana ke. Tonton dan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Saya dah beberapa kali beritahu kalau orang pakai warna purple warna rohani. Dia tengok penuh dengan kerohanian eh. Insyaallah tuan-tuan. Kalau di ada sebuah rumah pemulihan tuan-tuan, memang pakaian mereka pelatih yang baru masuk warna dia warna purple, warna ungu. Pakai tu dia orang ni tak jadi radikal, dia jadi cool je best sangat kami dadah best dia umpama best dia macam orang ambil nasi orang Melayu makan nasi macam itulah penagih dadah aa, ambil dadah dia kalau tak dapat tu kita kalau tak makan nasi macam mana satu hari pagi makan roti tengah hari makan sandwich malam makan roti boleh hidup eh saya tak boleh kan saya pagi nasi tengah hari nasi malam nasi nasi tidak boleh terpisah dengan nasi. Tiba-tiba doktor kata, sila berhenti makan nasi. Kau tak tahu, kau bukan makan nasi. Cuma kau makan nasi. Jangan main kan? Mak Saleh, kam. Orang putih datang sini. Uh, Ustaz Hanafi, yeah, rice is not good for you. You must stop it. Awak mesti berhenti makan nasi. Saya kata, kau kalau makan nasi, masak lomak, cili api, apa ni, kau ikan koli salai, hmm. Huh? kau tak berhenti makan. Dia, dia, orang, siapa kita nak nasihat dia orang. Tapi yang paling penting, saya dah beritahu semalam, iaitu membaca surah apa? Eh, membaca apa? More connection to less correction. Banyakkan hubungan untuk memudahkan pembetulan. Mereka ni akan tersentuh dengan tiga jawab tiga benda. Yang pertama, akhlak kita yang baik. Yang nombor, kita, nombor dua, kita menolong tanpa mengenal putus asa. Yang ketiga, perkataan sampai bila. Kau fikir sendiri. Kau dah besar panjang. Kau fikir sampai bila kau nak menagih dadah. Sampai bila? Sampai bila? Dia orang tak. Pengedar dadah dah kaya raya dengan duit kau. Cuba kau kira. Cuba kira duit kau berapa banyak. Yang dah spend tu dadah. Dia kata, Ustaz, Ferrari pun boleh beli. Haa sebab bagi kat pengedar kaya raya tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Bet sangatkah? Dah. Ada juga orang terpaksa ambil dadah untuk uh, kekuatan fizikal dia. Eh? Dia nak kuat fizikal. Contoh yang pelari. Ada yang ambil dadah untuk mencipta seni. Macam di barat ada seorang uh, di Jepun ada seorang Kitaro dia ada dadah yang khas untuk dia. Ha, eh? Ada dadah-dadah yang khas dan tidak akan menyebabkan edik. Tidak akan menyebabkan apa? Ketagihan. Dia hanya sebagai penggunaan. Dia dibenarkan. Dan ubat-ubat di hospital ni pun kebanyakannya ada dadah. Untuk pembetulan, untuk kesihatan, itu boleh. Tapi yang salahnya eh? penyalahan guna dadah. Okay? Saya rasa terjawab soalan tu. Terima kasih pada yang bertanya. Okay, kalau ada soalan lain silakan. Assalamualaikum Ustaz Assalamualaikum. Nama saya Hairul Nizam bin Paimon uh, Saya ada soalan Ustaz Ada penagih memberi alasan Kalau kau tak isap Bolehlah kau cakap macam-macam Cuba rasa dulu Macam uh, baru tahu macam mana Macam mana Ustaz? Okey, okay, terima kasih Itulah hasutan Itulah dakwah mereka Kepada kita Eh? Kau tak isap kau, ah, macam saya lah. Saya buat di rumah pemulihan kami, kami cakap macam tu. Dia kata, Ustaz, bibir pun merah, tak isap ukur, macam mana nak nasihatkan kami, tak payahlah balik lah, kata. Macam tu. Dia boleh cakap macam tu. Tuan-tuan, ramai, kalau kita tengok ramai artis yang di barat, di luar negara, tuan-tuan, oh, ramai. Mereka mengambil. Dan kenapa mereka boleh berhenti? Kenapa mereka boleh berhenti? Berhenti pula, mereka boleh berhenti ni. Saya nak beritahu, saya akan cerita macam mana, tuan-tuan. Hasutan dia itu untuk kita tepis, tapi saya akan jawab soalan tu selepas ini. Saya harap penonton di rumah yang ke mana-mana kekal bersama rancangan. Tanyalah Ustaz, mayat hidup. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Ya Allah, Alhamdulillah, ya Rahman, Alhamdulillah, ya Rahim. Alhamdulillah ala nikmati salah wal nikmati hayah. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Soalan sebelum kita berhenti di kan kadang-kadang kita cakap nasihat dia orang, dia orang nasihat kita balik. Kita nasihat apalah kau orang ambil benda macam ni. Engkau tak ambil bolehlah. Kalau engkau ambil dada, engkau rasa lain, kau susah nak berhenti. Kita nasihat dia orang. Tuan-tuan nak jadi pendakwah, nak jadi penasihat, dia kena ada tahu juga skill. Perkataan mesti berhikmah. Dan guna bahasa mereka. Kalau kita pergi, Ya ayuhallazi. Dia kata, ha? Apa hal ni? Kan? Dia kena kaedah. Tu saya kata, Salam, peluk, Bawa teo. Buat teo ke, teo Tarik ke, Roti canai ke, Dah makan belum bang? Ya, ada Saya ada lebih ni. Kaedah. Banyakkan hubungan, Untuk memudahkan pembetulan. Dia dakwah kat kita, Kita kata, Yalah, saya pun teringin juga bang. Kan? Saya teringin juga ambil ni. Kalau dapat sepam dua ke. Kan? Kita punya perkataan tu. Tapi bang, saya mak saya tak bagi. Ha, ayat sikit. Dia pun. Dia tak perlu nasihat panjang. Tapi benda yang boleh menikam jantung dan jiwanya. Menggegarkan otak dia supaya dia berfi berfikir. Berfikir, dah lah bang. Saya sayang abang ni. Kalau boleh bang, kita nak sama-sama masuk syurga. Ya, aku ni. Ha, selalu ayat dia ni, kalau kita cakap macam tu. Ayat mereka, eh, ada seorang ni lah yang ta taiko besar. Eh, kami meh meh telefon kau. Bagi saya. Eh, kau kau bang cilok telefon saya. Tak aku nak telefon Allah. Kau telefon Allah. Kau tempahkan aku satu bilik dengan aku. Macam tu. Dengan Ah tu kaedah tak betul. Kalau kita guna kaedah betul, bang, saya sayang abang ni. Kalau boleh minggu depan jumpa lagi bang eh. Nanti saya bawakan. Eh, waktu macam aku tak nak? Aku nak waktu telur. Ha, bawa. Jumpa lagi. Jumpa lagi lama-lama baru kita cakap. Macam tu kaedah dia. Bukannya cakap. Nanti dia dakwah kita balik. Kita pula jadi penanggir dadah. Duduk kat lorong. Hai, dah. Eh, dan Kalau ada soalan lain, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, uh, saya mungkin soalan saya berpihak kepada sahabat-sahabat kita yang sebagai penagih. Uh, atau adakah kaedah yang paling cepat Atau sesuai untuk Penagih-penagih uh, ini untuk kembali ke panggah jalan okay. Terima kasih Ustaz Terima kasih Terima kasih Abang Mak Razie Cool je soalan dia ni, Macam bintang filem lama-lama je orang Okey Tuan-tuan dan perempuan Muslimin dan muslimat Kalau ada penagih dadah di luar sana Yang tonton rancangan ini Dia nak berubah Macam mana nak berubah Saya merayu Dia guna kaedah 5H di Mahesh Dalam bapa minggu yang lepas saya ada berdakwah pada golongan maknyah, tuan-tuan. Eh, di Masjid Jamek. Maknyah datang ke Masjid Jamek, tuan-tuan. Allah, terkejut orang ha. Lepas mayang Zuhur tu datang, penuh. Semua ada. Itulah. Eh, semua orang tengok uh dengan terlekung dengan selendang dia, ha, terkejut orang. Ni lelaki ke perempuan? Tapi tuan-tuan, bila kita banyakkan hubungan dengan kita bagi penjelasan, dia orang dengar dan dia orang berminat. Saya ucapkan syabas dan takniah pada golongan mereka yang mula menghampiri masjid. Dan ada di kalangan mereka yang pergi umrah dan mula berhenti di kerja lorong, buat perniagaan, jadi tukang urut, jadi tukang jahit, jadi mak andam. Tak apa, tak ada masalah. isu dia bagaimana nak berubah. Saya bagi formula 5H. Kalau pengedar dadah kat sana, 5H. Yang pertama, hati. H pertama, hati. Hati ni tuan-tuan, telah eh, hati orang nagih dadah ni dia ada kala lembut ada kala keras ada kala dia lembut sangat eh, orang nasihat dia menangis tiba lagi dia keluar je rumah dia lupa dia lu lupa insa insan insa lupalah lupa senang sangat lupa ambil jam lepas tu menyesal balik ambil lagi menyesal balik kau dalam penjara, dekat dalam pusat serenti. Oh, aku biasa. Kesian buat aku. Ya Allah, mak datang sebab makan nangis. Lepas tu buat. Tuan-tuan, eh, mereka tidak akan mengambil dadah kalau tak ada orang jual dadah. Itu je. Kita kena fokus pada orang ni. Rampas harta pengedar dadah, buat pemulihan untuk untuk mereka. Eh, fokus. Tuan-tuan, eh, boleh. B, yang kedua, hati. Hati ini nak kuatkan hati, keluarkan makhluk daripada hati, masukkan kebesaran Allah. Macam mana nak dapat kebesaran Allah? Kena banyak cerita benda, sikit-sikit Allah. Jumpa orang, Masya Allah. Allahu Akbar. Ya Allah, Insya Allah banyak benda. Dalam percakapan kita cerita pasal Allah. Saya ada satu kisah, saya minta, tolong ceritakan pada saya kebesaran Allah. Betul, Ustaz, Alhamdulillah Ustaz, Allah Ta'ala telah memilih saya jadi penagih dadah Ustaz. Hah? Saya pula terkejut. Tapi, tapi Ustaz, Allah Ta'ala telah memberi pintu taubat pada saya Ustaz. Alhamdulillah dia masih hidupkan saya Ustaz. Alhamdulillah Ustaz, pagi tadi saya pergi masjid Ustaz. Alhamdulillah Ustaz. Pergi masjid semayang subuh ke? Saya ambil selipur orang Ustaz. Alhamdulillah dapat rezeki yang banyak Ustaz. Selipur semua memahal Ustaz. Ya Allah, nampak tapi dia kata, kalau Allah tak izinkan Ustaz, saya tak jadi macam ni. Nampak tuan-tuan. Dia dakwah kita balik. Jadi saya kata hati ni kena ikhlas pada Allah. Nak berubah bukan kerana manusia. Nak berubah mesti kerana Allah. Kalau dia berubah kerana awek dia pesan. Bang. Abang kalau nak kahwin dengan saya berhentilah bang. Yalah dia pun berhenti tuan-tuan. Tiba-tiba awek dia curang. Dapat kahwin eh. Dengan ataupun kahwin dengan Orang lain. Dia fras. Fras dia ambil dah. Dada. Fras. Aku fras. Kawan-kawan dia kata. Aku dulu fras juga ambil dadah. Tengok. Hidup aku happy. Sah. Dia pun ambil dadah. Kena dadah. Kena balut. Kena apa semua. Ambil dadah. Bertambah-tambah fras hidup dia. Eh? Tak ada nampak pun dia bahagia. Makin, ha, makin lingkup adalah hidup dia. Ha, tuan, -tuan. Dah. Hati. Hatikan Allah. Dia kalau nak berhenti dadah, teman -teman, pada saya, saya mengayu pada pengedar dadah, jangan berhenti. Eh, pengedar pula. Penagih dadah kat luar, jangan berhenti. Jangan berhenti. Eh, saya dadah ni. Tapi benci. <coughs> benci. Berhenti dengan benci, dua benda beza, tuan-tuan. Berhenti, macam kita berhenti kat light, warna merah. Okay. Hijau jalan. Berhenti bila mak tegur. Jumpa kawan, line clear, market banyak. Kan? Pergi. Berhenti lain. Ada orang berhenti 5 tahun, tuan-tuan. Ada berhenti 10 tahun. Macam rokok lah. Ada orang berhenti 5 tahun, berhenti. <coughs> Lepas tu, line clear. Tak apa kena penyakit dia orang bagi. <coughs> dia, apa? dia ambil. Siap balik. Dia benci. Benci tuan-tuan, orang perempuan kalau dia benci kat seseorang tu, dia nak tengok muka pun tak nak. Ish. <coughs> Ish. Dia lari jalan lain. Suara pun tak dengar. Boyfriend, ex-boyfriend dia masa sekolah tadika tu telefon. Dia, suara pun tak dengar. Dia dah benci. Lama. Kadang-kadang suami nak nikah hari satu, beritahu hasrat. Huh, benci. Apa semua kebaikan suami, semua dia tak nak. Dia tak tengok. Benci. Kalau boleh, kita kena ada kebencian perempuan tu. Ke? Dalam diri penagih dadah, benci dadah. Kalau dah benci tuan-tuan, Allahuakbar Dia nak ish. Tapi dia tak benci. Dia rindu. Masalah dia rindu. Bila aku dapat nanti, aku kena sepam lepas tu aku taubat insya-Allah. Tak adanya. Dia kena kena dan kena lagi. Eh, tuan-tuan. Hesh yang pertama, hati. Hati kena kuat. Hesh yang kedua, hampiri. Hampiri orang soleh. Eh, tuan-tuan. Ada seorang tokoh kalau dulu dia mengambil dadah Sekarang ini dia dah jadi tempat Yang membantu ramai penagih dadah Hingga berjaya Pada saya Dia adalah tokoh pemulihan di Malaysia Macam mana dia boleh berubah Kenapa? Kerana dia ber Bukan berhenti Tapi dia ben benci ha, Itu dia H yang kedua Hampiri orang-orang yang soleh Hampiri masjid Hampiri orang baik Hampiri orang, -orang yang ini InsyaAllah dia akan charge positif pada kita Yang seterusnya tuan-tuan H yang kedua hindar. Hindalah, lorong lama. Lorong lama, hindar. Tukar nombor handphone baru. Tukar. Jangan, tuan-tuan, tak tukar. Ada je bangkuk tu telefon. Perkataan tak boleh. Ada je yang orang tu, yang kawan-kawan lama telefon. Eh, aku ada stok baru. Aku dah berhenti dah. Eh, ni stok lah sebab ni kita berhenti. Tak ada, tuan-tuan, dia tak boleh. Kena putuskan hubungan Ustaz saya dah berubah Ustaz Saya nak pergi berdakwah pada orang. Jangan Dia belum cukup kekuatan dia Dia pergi nak berdakwah Nak ajak kawan-kawan yang dia sayang tu Kembali ke pangkal jalan Tengok je kawan-kawan semua Eh hey, jomlah jom Kita berjemaah ambil benda ni Dia kata astagfirullahaladzim Aku tak nak, aku tak nak, aku tak nak Dia ikut Tak boleh H hey, yang seterusnya H hey, yang seterusnya tadi Yang pertama Hati yang kedua Apa dia? hampiri H yang ketiga, hindari H yang keempat, hajat. Mesti ada matlamat. Sebukkan diri anda untuk dapat matlamat hidup anda. Nak ada kereta, nak ada rumah, nak kahwin, nak kahwin lagi. Lepas tu apa lagi? Eh, dia kena sebukkan diri dia. InsyaAllah bila dia sebuk diri dia, insyaAllah dia akan lupa benda-benda yang remeh ni. Okey, H yang seterusnya hijrah. Kat situ orang panggil dia Abang Lu. Kat situ orang panggil dia brother. Brother takkan tak dia brother. ...berada jumlah kita kongsi sama. Brader ni kendui brader. Kalau dia tak boleh keluar dari kawasan tu, hijrah. Ingat tak peristiwa? Dia dah bunuh 98 orang. Jumpa jumpa orang alim, adakah Allah akan ampunkan dosaku? Tak. Dia bunuh. Dah cukup 99 orang. Jumpa seorang ulama, ulama tu kata boleh dengan syarat kamu berhi hijrah. Hijrah ke tempat ni, tempat ni kawasan dia orang baik. -baik. Dia pun jalan Jalan tengah-tengah jalan meninggal dunia. Malaikat turun. Nak bawa neraka, nak bawa syurga. Kira, bawa ke syurga. Itu cerita. Hijrah, tuan-tuan. Ada -tuan. satu, ahli maksiat duduk atas, adik. Ahli uh, ibadah duduk bawah, abang. Abang ni kesian kat adik, tengok orang ni apa semua, naik atas. Yang adik ni dah menyesal, aku dah fed up, dah buat maksiat, turun bawah. Dan dalam naik atas tu, dia tengok maksiat tu seronok. Oh, bestnya. Dia pun buat. Yang ahli wadid ni tengok sejadah, tengok oh, aku pun nak buat. Mati. Pengakhiran kita penting tuan-tuan. Kan? Pengakhiran tu penting. Itulah. Kalau boleh kita Allah istiqamah dalam buat benda baik. Okey. Hish yang akhir sekali hijrah. Hijrah dengan hijrah ada rahmat Allah. Dengan hijrah ada bantuan Allah. Eh, tuan-tuan, hijrah. Tinggallah tempat tu. Tak boleh. Dia tak boleh. Dia penyakit rindu ni susah tuan-tuan. Hijrah buka buku baru buka diary baru padam kata lama tulis perkataan-perkataan cintakan pada Allah perkataan perkataan motivasi untuk berubah merubah diri untuk jadi yang lebih baik. baik wallahualam saya rasa kalau ada soalan lain silakan Assalamualaikum ustaz salam uh, saya Afraliza saya nak buat pertanyaan uh, mungkin ramai uh, di luar sana penagih-penagih dadah yang dah berubah tapi masih dipandang hina apakah Uh, yang perlu kita lakukan untuk menangani situasi ini. Terima kasih, Ustaz. Terima kasih. Siapa namanya tadi? Afra Liza. Afra, cantik tudung hari ini. Tapi saya jawab soalan tu selepas ini. Kita berhenti rehat dan hulu dan kemudiannya saya merayu pada penonton di rumah kekal bersama rancangan. Tanyalah tanya Ustaz. Kita kembali selepas ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah Saya ucapkan syabas dan tanya pada penonton di rumah Kerana kekal bersama dan jangan tanya lah Ustaz Dan pada pagi yang indah ini kita berbincang Satu tajuk yang amat-amat penting Supaya kita jauh daripadanya Dan hampir dan membantu mereka kembali ke jalan Iaitu mayat hidup Mayat hidup kisah penagih dadah Yang patut kita jauh adalah dadah Tetapi bukan penagih dadah Contoh soalan yang dikemukakan sebelum rehat tadi, ramai penagih dadah yang kembali ke pangkal jalan. Mereka berubah keluar daripada pusat serenti, keluar daripada klinik KNQ, keluar daripada penjara. Mereka digelar bekas penagih dadah. Kita tak boleh sebut bekas. Dia bukan penanggi dadah lagi dah sebab dia dah berhenti. Berhenti kita tak boleh panggil bekas. Aku ni bekas. Aku ni bekas penagih dadah. Tak boleh. Dia tak. Dia manusia. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat ada juga yang memandang hina masyarakat mana hina eh, eh habis habislah masjid kita ni habislah tabung masjid kita ni dia dah keluar dah dia dah keluar habislah orang datang masjid dia niat jahat tak tak ada tuan-tuan bekas penagih ni dekat pusat serenti dekat kajang eh dekat kajang pula dekat mana dekat penjara tuan-tuan mereka dah berubah Solat lima waktu memang pancul tuan-tuan. Jadi tabiat mereka di dalam tu dah pancul. Disiplin mereka di dalam tu dia bawa keluar. Bawa keluar pergi masjid kat luar. Orang azan subuh mereka pergi. Ada juga yang menyindir ni. Jemaah yang menyindir. Hey, habislah. -habis -habis. Tuan-tuan, dia cepat terasa. Memang kita dah bagi motivasi kat dalam. Kat luar, masyarakat bagi. Berapa ramai yang sanggup yang boleh bertahan. Kadang-kadang sifat masyarakat kita lah yang menyebabkan mereka kembali. Sifat ahli, sifat ahli keluarga kita yang menyebabkan mereka kembali mengambil dadah. Eh, pada kita, eh tuan-tuan, orang yang bertaubat ni umpama bayi yang baru lahir. Tak ada dosa. Putih, bersih, suci, murni tuan-tuan. <tuh> Saya rasa terjawab soalan tu ya. Jadi masyarakat ni masalah dia. Belum tentu dia masuk syurga. Maksudnya dia pandang orang. Saya kadang-kadang geram tengok orang pandang hina ni. Sajid. Satu hari, zaman Nabi Allah Musa. Nabi Musa duduk di sebuah pokok rehat. Tiba-tiba ada seorang ulama Ali Ahbib. Ali Ahbib ni memang hebat beribadah. Tiba-tiba ada seorang penyamun. Penyamun ni dia suka menyamun lah. Tiba-tiba dia nampak orang alim. Hari tu dia nak berubah. Dia nampak orang alim ni. Uh, oh seronoknya. Aku. Ya Allah, kalau boleh dapatlah aku jumpa orang alim ni. Orang alim tu tengok, eh ini kena lari ni. Eh tak boleh pakai dah ni. Lari. Dia kata, ya Allah ya Tuhanku, kalau boleh aku nak duduk bawah, nak dapat pegang bayang orang alim ni bercucullah. Orang alim tu, eh tak boleh pakai ni lebih baik aku lagi kan dia samunnya aku ni. Tapi wajah yang penyamun tu wajah dia memang nak berubah dia seolah-olah macam memanggil janganlah jauh daripada aku aku nak hampir daripada kamu eh yang punya, yang ni lari lari-lari tiba-tiba wahyu turun wahai Musa kau lihat dua-dua orang pemuda di sana aku telah hapuskan amalan mereka ha aku dah hapuskan amalan mereka semua ha yang dua orang ni Orang alim ni dah buat amalan banyak. Allah hapuskan amalan dia. Orang penyamun ni dah banyak penyamun. Allah hapuskan amalan dia. Akhirnya penyamun tu sujud syukur. Yang orang alim ni ganggu ke kepala. Ha? Kenapa? Kenapa? Lantas Nabi Musa diberi wahyu. Beritahu. Engkau kerana menyangka penyamun itu jahat. Engkau menyangka. Kau ingin berbuat baik. Kau ingin menjadi orang baik dan menghormati orang baik. Kau ingin hampir pada orang baik. Dia cakap penyamun tu. Maka Allah hapuskan semua dosa orang penyamun tu. Allah hapuskan juga semua kebaikan. Dah. Ini satu contoh yang baik. Satu benda yang paling penting dalam diri kita. Kalau boleh pujuklah hati kita. Janganlah sangka buruk pada orang. Siapa kita. Eh? Janganlah. Cukuplah. Kita pandang semua orang lebih mulia daripada kita. <coughs> saya cerita benda ni saya pernah cerita satu ketika dahulu. Saya ditugaskan berdakwah di kawasan pedalaman. Tiba-tiba saya pergi ke kawasan tersebut 12 jam perjalanan. Masuk tu, tiba-tiba ustaz ni ada 12 orang, ustaz yang depan sekali jerit. "Oi, panggil Ustaz nafiu oi, panggil." Saya pun tinggal, saya berlari ke depan, tinggalkan generator lagi ke depan. Tanya, "Kenapa?" Ustaz tengoklah ustaz. Tengok apa dia? sekawan babi sedang berkubang. Ustaz, hanya satu jalan je nak kampung seberang. Kita dah gelap dah, dah malam dah ni. Tolonglah Ustaz. Tolong apa? Tolong baca doa halau babi. Dia orang dah lari belakang dah. Saya duduk depan tu. Jadi, ada seekor babi tu tinggi berdiri ni tuan. Tinggi ni. Dia dia berkubang tu. Saya rasa dalam 20 ekor lah. Taklah saya kira tapi rasa 20 ekor sedang berkubang tengah-tengah jalan. <coughs> Macam mana nak buat ni? Jadi bila mata bertentang mata, lidah kelu nak berkata, lutut pun menggeletar. Babi tuan-tuan, kalau saya kena sondol, keluar semua suap khabar. Ustaz Nafi mati di sondol babi. Allah tak. Tapi apa buat? Apa saya buat? Saya pandang babi itu, babi itu pandang saya. Saya cakap kepada babi itu, wahai babi, sesungguhnya engkau lebih mulia daripada aku. Kerana engkau redha dijadikan Allah binatang yang jijik, kulitmu najis, untuk disentuh, dagingmu haram untuk dimakan. Wahai babi, sesungguhnya kau lebih mulia daripada aku. Babi itu angguk, tuan-tuan. Faham dia. <tuh> Kalau orang tak faham cakap saya ni, lebih teruk daripada binatang. Tuan-tuan, apa belakang? Wahai babi, aku dengan kawan-kawanku ingin Ingin menyampaikan agama Allah ke kampung seberang. Izinkan aku lalu. Babi itu angguk, patah belakang. Dia berucap pada babi-babi babi yang lain. Semua ke tepi. Kami lalu Kami lalu tuan-tuan Sepanjang saya lalu tu saya menangis Sebab apa tuan-tuan? Sebab kalau kita mengendah diri Pada mereka dan sangka Cakap elok-elok mereka akan berubah Itu babi tuan-tuan Penagih dadah manusia tuan-tuan Jadi masyarakat kena Kena layan mereka sebagai manusia Mereka ada hak eh? InsyaAllah mereka akan berubah Kalau akhlak kita baik Eh, Saidina Omar punyalah garang. Punyalah garang. Mereka dia akan berubah dengan mendengar ayat Al-Quran. Apa salah kita sebagai jiran baca ayat Al-Quran kuat sikit? Eh, insya Allah. baca Baca Toha, surah Toha ayat 1 hingga 5. Baca satu surah pun tak apa. Mudah-mudahan mereka berubah dengan akhlak. Mereka tidak akan berubah dengan mulut kita. Mulut kita kadang-kadang cakap, Ya Allah, sensitif. Orang sensitif ni kena cakap benda yang elok dan baik kemah. Saya sudah jawab soalan tu. Ada soalan lain silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Ustaz. Saya Saiful Bahari. Kim tanya. Uh, Saiful Bahari? Ram ya. Ramai yang di luar sana dah insaf ambil dah Tetapi uh, ramai juga yang ambil semula walaupun dah lama berhenti. Kenapa ya? Oh, ok. Terima kasih. Ramai yang ambil semula, ramai yang dah lama berhenti. Betul tu ambil semula. Yang pertama, adalah kerana ada pengedar dadah. Saya dah kata dah. Pengedar dadah ni dia akan hasut. Yang nombor dua, dia tak kuat. Tak kuat eh. Tak kuat. Hati dia tak kuat. Hati dia tidak dipiling dengan kebesaran Allah. Hati dia rapuh. Itu dia. Yang ketiga tuan-tuan, kerana masyarakat telah meminggirkannya. Yang keempat, putus cinta. Eh, putus cinta. Isteri dah tak suka dia. Kadang-kadang, dia dah, ni bagus. Dia dah berubah. Kawin. Kawin bini tak pandai masak. Dia stres dia ambil balik. Eh ramai pun. Ramai isteri hari ni tak pandai masak. Bukan bukan yang ni. Bukan yang kat rumah yang tengok tanya lo, Ustaz. Ada yang nah tu. Ada yang tak pandai masak tuan-tuan. Eh suami stres ambil balik. Dia ambil tu bini dia hidang. Dia kan kadang yang tak pandai masak ni. Masak nasi dalam rice cooker pun tak masak. Hangit pun ada tuan-tuan. wah Akbar. Stres. Putus cinta. Stres. Uh, banyaknya dadah. Kawan-kawan uh, sebilik ambil dadah. Itulah punca-punca dia. Dia ambil balik. Eh? Ugi lah. Orang yang dah bertaubat, dah tak ambil, dah berhenti, dah sehat, ambil balik. Ugi. Ugi serugi-ruginya. Eh? <coughs> Wallahu'alam. Ada soalan lain silakan. Ada soalan lain silakan Assalamualaikum Ustaz Salam. Saya Muhammad Zuri uh, Saya ingin tanya satu soalan uh, Hisap rokok dengan hisap dadah tu sama Ustaz. <laughs> Masih, Ustaz Terima kasih Hisap rokok tak? Oh bagus Itu bibir merah Okey tuan-tuan Hisap rokok dengan hisap dadah ni sama tak? Bagus soalan ni bahaya ni Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, saya akan jawab soalan ini selepas ini. Saya harap penonton di rumah akan berfikir, oh, kok dengan dadah sama tak? Dan saya akan kembali jawab soalan ini selepas ini. Kita berhenti rehat dulu. Jumpa selepas ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih kepada penonton di rumah. Mudah-mudahan yang menonton rancangan Tanyalah Ustaz pada hari ini akan mendapat pertolongan daripada Allah. Allah akan pelihara dirinya dan keturunannya dan anak-beranaknya dan pasangannya jauh daripada masalah dadah. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat, masalah dadah di Malaysia bukan masalah yang kecil, tapi masalah yang besar dan semakin meruncing kita harap masalah ini dipandang serius. Kerana apa? Kerana masalah ini masalah yang musuh nombor satu negara. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebelum kita berhenti hari ini, ada seorang anak muda bertanya, adakah hisap rokok dan dadah sama? Jawapan dia sama, tuan-tuan. Dari sudut hukum, sama. Ulama' telah mengatakan seluruh dunia mengatakan bahawa hisap rokok tu hukumnya haram. Dan begitu juga dengan jabatan jakim, jabatan agama Islam, jabatan mufti semua telah mengatakan hukumnya haram. Saya pula, nah ini dia. Saya pula mengatakan masih makruh. Kenapa? Kerana selagi di hisap rokok tu ada niat dia nak berhenti ada niat dia ingin bertaubat hukumnya masih makruh kecuali bila dia dah nak, dah nak mati dari sokok batuk <coughs> dia hisap rokok ketika itu memudaratkan dia itu pada pandangan saya kerana apa tuan-tuan kerana kebanyakan ramai ustaz-ustaz yang agak keras sedangkan ahli jemaah surau dia tu termasuk imam pun hisap rokok jadi ustaz ni keras sangat menyebabkan ramai yang terasa. Saya punya kaedah dakwah. Dakwah ini maknanya menyampaikan kata-kata dengan hikmah. Eh, Isak okok ni cuba cubalah berhenti. Jangan kita sebut hukum bagi okok. Haram, haram, batuk, neraka, habis Imam isak okok berhenti. Dan kalau boleh, imam-imam isak okok tu cubalah berhenti. Dia pula cakap, Hukum sah hukum haram sambil sah oh, hukum. Habis. Eh, sini akhlak. Kadang-kadang AJK surau. Apa semua ni? Eh, kalau saya saya sampaikan hukumnya makruh selagi dia ada niat untuk berhenti dan kalau boleh tidak memudaratkan dia. Kalau dah memudarat dia hisap juga dah ada kanser paru-paru hisap juga hukumnya haram. Wallahu alam. Mungkin pendekatan kita berbeza tapi hukum dia tetap sama. Pokok dadah sama. Apa saja yang memudaratkan kita sama. Bawa motor laju-laju pun hukum dia haram. Eh, laju 260 km sejam. Eh, biasa tu saya. Tapi <laughs> hukum dia haram tu kalau memudaratkan, eh, membahayakan, boleh mencederakan hukum dia haram. Eh, tuan-tuan, sekali -tuan? okay, marilah sama-sama kita pujuk hati kita untuk benci rokok. Jangan berhenti. Berhenti 2-3 tahun Amik balik. Eh, tu dia. Okay, ada soalan lain? Silakan. Uh, Assalamualaikum Ustaz. Selamat. Saya Muhammad Hafiz nak ajukan soalan. Uh, budaya budaya gam di kalangan pelajar sekolah amat ketara. Boleh komen sikit Ustaz. Terima kasih. Terima kasih Hafiz. Saya nampak wajah Hafiz ni pandai. Tengok spek. Orang yang pakai spek ni baru pandai selalu. <laughs> yang tak pakai spek, kurang sikit pandai. <laughs> bergurau, bergurau. Okey tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, cakap budaya hidugam. Kalau rokok bahayanya kurang. Dia kanser paru-paru, kanser mulut, kanser kulit, tu dia. Dadah bukan kanser lagi dah. Mati pun ada. Ramai yang mati lagi dadah. Ni gam, gam lagi dahsyat daripada rokok lagi sama dahsyat dengan dadah. Kerana dia boleh menyebabkan paru-paru bocor, jadi gila. Tuan-tuan di rumah pemulihan kami 80 orang remaja gila sebab hidugam. Satu hari saya solat fardu maghrib jadi imam pada mereka. Pada rokaat kedua kami terbau-bau busuk. Habis kami habis semayang cepat-cepat. Salah seorang yang jadi jemaah kat belakang ni dia terbuang air besar. Najisnya cantik. Dia makan tuan-tuan. Dia makan najis dia sendiri. Kalau lah Rasulullah masih hidup tuan-tuan. Rasulullah akan menangis. Umat dia gila. Kerana hidugam. Saya merayulah pada siapa-siapa yang berada, yang ada kuasa. Kalau boleh kena buat cepat Rang undang-undang ataupun undang-undang Dan penguasaan Bagi mereka yang menghidu gam Tuan-tuan dah ada teknologi baru Gam ni tak ada baru pun ada Kalau boleh Malaysia cepat mungkin Sebab saya ramai, saya ramai lihat Tuan-tuan mungkin tak lihat, saya lihat sendiri Kesan dia Kesan orang yang menghidu gam Kanak-kanak ni pandai kan kadang, kadang Hidu gam ni dia panas dia Buka baju berbogil, baring tengah jalan Akhirnya kena langgar, mati tuan-tuan itu anak bangsa kita. Kita kena selamat. Kalau kita digelar pejuang bangsa, kita kena cepat-cepat menyelamatkan bangsa kita daripada masalah dadah. Ini masalah yang paling besar. Ada kadang-kadang kawan-kawan kita lawyer sendiri ambil dadah. Profesional. Doktor sendiri yang ambil dadah. Pensyarah sendiri ada yang mengambil dadah. Akhirnya kena buang kerja. Akhirnya hidup mereka susah. Hidugam ni kanak-kanak. Kanak-kanak hidugam. Budaya ini diambil daripada budaya bangsa Kemboja. Di Kemboja mereka mengambil dugam untuk menahan lapar. Kita mengambil dugam kat sini untuk berhayal. Nauzubillahi min zalik. Kalau boleh tolonglah. Saya merayu kalau ada undang-undang khas penguasaan harus dipulihkan dengan segera. Dan kalau adik-adik yang hidugam macam mana nak baik hidugam ni, adik-adik cuba cari cukai apple. Cukai apple ni adik hidu, InsyaAllah dia akan kurangkan dan adik minum dua sudu, tiga sudu insyaAllah setiap hari dia akan hilangkan ketagihan, dia akan betulkan paru-paru. Begitu juga yang mengambil dadah. Eh? Cuka apple, cuka nipah aa, dan rokok. Boleh ambil tu dia akan ni. Kalau rokok kita banyak minum minyak susu, susu segar, insyaAllah kita akan aa, membersihkan diri kita. Wallahu alam. Ada soalan lain? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi uh, saya Muhammad Fazal e Ismail. Saya ingin menantikan... Fazal apa Alhamdulillah Baik. Cantik rambut Reza. Saya teringin juga buat rambut macam ni. Okey, silakan. Adakah patut kita menghukum semua para penagih dengan hukuman yang berat dan apakah hukuman yang setimpal untuk jatuhkan kepada mereka? Si? Terima kasih. Okey. Saya cerita semalam Iraq. Iraq ditembak dulu, zaman dulu ditembak. Pada saya mereka ni kalau Malaysia anggap mereka ni pesakit. Saya anggap mereka pesalah. Hukuman dalam Islam sama dengan mereka yang meminum a, arak. Tapi saya merayu tuan-tuan dan perempuan muslimin minum simat. Yang paling setimpal tuan-tuan, mereka harus dipenjara dan diwotan. Kalau kanak-kanak tujuh tahun ajar dan ajar solat. Sepuluh tahun tak solat, roh. Rotan. Penagih dadah juga harus dirotan. Bukan rotan yang dengan rotan tu tuan-tuan, kalau saya tengok di luar negara, banyak yang berubah kibat roh rotan. Okey nah, tu ni cadangan. Jangan pula orang lain marah saya ni. Eh, ni cadangan. Kalau solat tak rotan, sebab kita bukan Sweden tuan-tuan. Rotan anak kena penjaga, tak nak. Eh, saya saya harap pasangan tersebut dilepaskan. Okey, kita balik pada tajuk. Tuan-tuan dan puan yang tu pemulihan hukuman penjara yang ada pada hari ini Bukan hukuman untuk pada bersalah semata-mata. Tetapi hukuman tersebut untuk memulihkan. InsyaAllah mereka yang dipenjara itu bukanlah jahat, Tuan-Tuan. Tapi untuk dipulihkan. Eh, Wallahuaklam. Penjara setahun, dua tahun, tiga tahun dan rotan. Wallahuaklam. Tuan dan Puan, Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah. Kalau ada penagih dadah yang menonton rancangan ini. Sebenarnya kerajaan dan NGO telah banyak ingin membantu anda. Ada juga kerajaan negara lain mengatakan Malaysia adalah adalah menganggap penagih dadah ni sebagai anak emas. Memang tuan-tuan, tempat lain mereka dipenjaga dan di otan, tapi di Malaysia tidak. Kerajaan lain, negara lain mengatakan Malaysia melayan penagih dadah seperti anak emas. Allahuakbar. Wallahu a'lam. Tentulah sebenarnya lagi dadah tidak adalah salah dia tetapi salah yang paling besar adalah pengedar dadah. Tangkap pengedar dadah dan tangkap mereka tuan-tuan kalau boleh hukumlah mereka dengan hukuman yang amat berat. Eh? Hukum Malaysia gantung. Betul lah. Tak ada masalah dah. Tapi isu ni tuan-tuan, tunjukkanlah wajah mereka. Supaya kita dan mereka dari tuntut tunjuk gantung tu kurang takut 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 tapi kurang takut tapi gambar mereka disiarkan itulah ketakutan yang amat ditakuti eh ha, dan kita pula oh ini orang ni dan pengedar lain dadah yang lain pun akan lebih berhati-hati dan insya-Allah akan berhenti daripada mengedar dadah kena tahu benda tu bahaya hukuman berat pun bahaya tapi masih ada yang mengedar tapi isu dia tuan-tuan kita ada ADK. Saya ucapkan terima kasih kepada ADK walaupun ada usaha anda itu dipertikaikan, dipelekihkan. Tapi anda buat benda yang baik, anda dapat pahala. Eh, tuan, tuan NGO NGO lain, rumah-rumah pemulihan yang lain, yang buat tu buat tu dah dapat pahala tuan, tuan Kita niat untuk membantu orang. Tapi orang tak nak dibantu nak buat macam mana? Eh. Dan bagi oh, penagi dadah, saya saya mengayu tuan, tuan Sekarang ni ada klinik care and cure. Kerajaan buat. Pergi anda akan dapat rawatan. Anda akan dapat bantuan. Ada ubat, ada bantuan, ada apa saja untuk membantu anda. Anda pergi saja. Anda tidak didaftarkan sebagai pesalah tapi sebagai pesakit yang mendapatkan bantuan. Tuan-tuan, eh, saya saya merayu Berhenti. Lah. Berhentilah, cukup ah. Cukup dah. Sampai bila? Sampai anda mati ke anda nak menagih dadah? Nah. Ramai yang nak bantu ni. Tapi saya mohonlah izinkan kami membantu anda. Tuan-tuan, sama-sama kita doa. Mari. Mari sama-sama kita doa. Mudah-mudahan masyarakat kita tidak ada yang terjebak dengan masalah dadah. Dan masalah dadah di Malaysia ini dapat diatasi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu asrafil anbiya wa muslim sirina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli ala sirina Muhammad adib al-qulubi wa dawa'iha wa afiat amdani wa shifa'iha wa nuril amsari wa dhiya'iha wa ala alihi wa ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wahai Tuhan yang menciptakan cinta. Wahai Tuhan yang membisikkan rindu. Jadikanlah cinta dan rindu kami hanya untukmu ya Allah. Ya Allah, jadikanlah dunia ini di tangan kami ya Allah. Jadikanlah dunia ini di tangan kami ya Allah tetapi bukan di hati kami ya Allah cukuplah di hati kami hanya untukmu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami lembutkanlah hati kami semua ya Allah rakyat Malaysia ya Allah hanya kepadamu ya Allah sebagaimana kau lembutkan besi kepada Daud Alaihissalam. ya Allah tundukkanlah hati mereka semua, Ya Allah. Penagih dadah, Ya Allah. Tundukkan hati pengedar dadah, Ya Allah. Hanya kepadamu, Ya Allah sebagaimana kau tundukkan laut kepada Nabi Musa alaihi salam ya Allah sembuhkanlah penyakit semua pengedar dadah semua penagih dadah ya Allah agar mereka sebagaimana kau telah sembuhkan penyakit Nabi Ayub alaihi salam ya Allah ya Tuhan kami ampunkanlah dosa kami kerana kami kurang dapat membantu mereka kembali ke pangkal jalan ya Allah ya Tuhan kami berilah taufik dan hidayah kepada mereka agar mereka sama-sama sujud kepada-Mu ya Allah ya Allah kami simpati pada mereka, Ya Allah. Tapi apa yang kami mampu buat, Ya Allah. Hanya sekadar mendoakan mereka, Ya Allah. Dan berilah kekuatan kami untuk mendoakan mereka, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami. Jauhkanlah kami dari sifat munafik, fasik dan kufur. Jauhkanlah kami dari syirik dan murtad, bidah dan kurafat. Jauhkanlah kami daripada melakukan dosa-dosa yang besar. Seperti menagih dadah dan yang lain, Ya Allah. Mudahkanlah urusan kami. Jangan kau susahkan. Dan akhirkanlah urusan kami dengan kebaikan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Penonton di rumah, penagih dadah yang ada di luar sana, yang menonton dan jangan tanya lah ustaz ni, saya menyusun 10 jari. Andai ada bahasa saya yang tersilap, yang kasar, saya baca semalam berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Yang mendengar kebenaran pun kena sabar yang bercakap ni kalau ada orang kutuk kita kita pun kena sabar. Yang baik datang daripada Allah, lemah adalah kesilapan saya, kelemahan saya. Wabillahi taufik wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.